Quand même, il est bien, ça dit non. Ketuk. Macam lucu dia. Ada. Yes! Aku tak... Yes! Aku tak kumpah. Aku tak kumpah. Ayo. Leng, cok. Fak yang dia. Dah, aku nak. Biar pamah. Nak tutup lagi. Tadi drag. Dia tak nu, tak ketat. Weh, satu pasang tau. Tak pernah kena nu. Wah, mantap lah. Rak. Yang kai den trick ya. Yes. Tuluk apa? Satu pasang. Ya nak tapi ya. Tại con ấy nhỉ? Thôi không à. Tổng thống giết, mình thấu phát ra giữa vô dị nè. Thật ra à? Nào, xong mà đi. Tổng giết á. Rồi, phát ra, lập phát ra. Ui. Thank you.
Weh, kamu tahu? Oh, 这边来好像 不要看到那个炮。 哦。 哦。 Go, go. 哦。 Weh, kena tali. Jangan malah, aku ingat aku malah. Tidak. Aku lepas tali, aku lepas tali. Oh, fang. Ye, okay. Go, go, go. Oh. Okay, cepat dia. Slow, slow, slow dia. Yes. Let's go. Tak rot. Tekan tali tu. Rot tu. Apa dia? Okay, tune. Drag aku tutup sikit boleh lah? Sampai dekat boot baru baru longgar. Okay. Okay. Boleh tahan juga. Memang. Aku bagi longgar drag lah. Boleh, boleh. Dekat pun longgar drag. Jangan buang banyak kan. Sudah, sudah. Jaga sikit tu. Oh, anak. Ui. Ui, sekali anak. Ui, sekali anak. Tahan lah. Yes. Yes. Ni. Oh, kita dapat. Apa? Jansan satu ekor. Lagi satu. Ha? Sini. Masuk air dulu. Masuk air dulu. Okay. Okay. Tunggu. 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 Bisalam ni. Sosalam. Ha? Bisalam ni. Last.